Bermatlamat mengelak kecurian kereta, sekumpulan pelajar Sekolah Teknik Melaka berjaya menghasilkan satu inovasi praktikal dan kreatif dipanggil Smart Parking. Sistem alat pengerak itu bukan sahaja berbunyi, malah dapat dihubungkan kepada telefon bimbit pemilik kenderaan sebaik sahaja kenderaan dialihkan. Inovasi ini lahir daripada idea berbunyi apabila kenderaan dialihkan tanpa pengetahuan pemilik. Alat penggerak diwujudkan agar pencuri kenderaan tidak sedar mengenai pengesan yang ditanam di bawah tanah. Ini memang biasa kami inovasikan. Kami lebihkan sensornya. Satu-satu sensor kami letak kat bawah tapak smart parking. So daripada 1.4 tayar kereta tu, kereta parking kat sini. Bila kereta sudah park, kita boleh rasa alam. Bila alarm sudah set, dan biasa pencuri kereta lebih mahir dengan sistem alarm kereta. Tapi dia lupa yang kat bawah ni ada tapak smart parking. Bila dia kalahkan kereta, alarm rumah akan bunyi. Smart parking atau parkir pintar merupakan salah satu inovasi kategori sekolah yang dipamerkan di Forum Inovasi Dunia Kuala Lumpur WIF-KL 2013 di Kuala Lumpur. Inovasi yang pertama seumpamanya pernah dihasilkan itu mendapat hak cipta terpelihara daripada Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MyIPO. Model inovasi yang dihasilkan dalam tempoh setengah bulan itu juga pernah merangkul kejohanan inovasi produk murid, zon Melaka dan Negeri Sembilan.